Sebuah badan bukan kerajaan menyeru agar kajian lebih teliti dibuat mengenai kadar kelahiran negara yang merosot untuk melihat sama ada ia berkait dengan faktor bukan ekonomi. Ketua Program dan Projek Persekutuan Persatuan-Persatuan Kesihatan Reproduktif Malaysia, Muhammad Fazril Abu Bakar, mengingatkan agar kesimpulan peramatan tidak dibuat walaupun beliau mengakui kaitan kuat antara kadar kelahiran dan faktor ekonomi seperti kenaikan kos sara hidup, ringgit yang lemah dan kenaikan inflasi. Jabatan Statistik minggu lalu melaporkan data mengenai kelahiran dan kematian pada 2020 dan antara angka yang menonjol adalah kadar kesuburan keseluruhan turun kepada 1.7, nilai terendah dalam tempoh 4 dekad. Menurut Fazril, kadar kesuburan negara telah menurun bahkan sebelum program Perancang Keluarga Kebangsaan dilancarkan pada 1966. Fazril menambah antara faktor yang mengakibatkan penurunan adalah pertumbuhan ekonomi negara yang pesat, urbanisasi dan peningkatan tahap pendidikan. Ketua Pegawai Eksekutif Pusat Pendidikan Pasaran Camilo Felito berkata, Malaysia nampaknya seperti mengikut trend negara maju di mana rakyatnya mempunyai kurang anak seiring dengan pertumbuhan ekonomi. Perunding Pakar Sakit Puan Dr. John Teo pula menjelaskan, keluarga yang berada dalam skala ekonomi lebih rendah cenderung mempunyai lebih ramai anak kerana mereka kurang mendapat akses dan kesedaran mengenai kaedah perancangan keluarga.